وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yang dikasihi Tuan Imam, ahli jawatan kuasa masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, jemaah yang dirahmati dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala malam ini kita masih diberi peluang oleh Allah untuk bersama-sama menghidupkan Ramadan. Moga-moga kita termasuk di kalangan orang yang bakal diampunkan dosa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Malam ni tuan-tuan, walaupun kita sedang dalam berpuasa, saya nak baca satu hadis dekat tuan-tuan berkenaan dengan ibadah solat. Mengambil peluang di bulan yang hati kita lebih jernih, hati kita lebih lembut daripada bulan-bulan yang lain, untuk kita melihat dan memerhati ibadat yang paling penting dalam kehidupan kita, iaitu solat. Penting tak penting solat ni tuan-tuan, itulah ibadat pertama yang akan dihisab. Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yawmal qiyamah as-salat. Jadi oleh kerana dalam suasana sebegini ini mudah sikit untuk kita nak ambil peringatan tentang ibadat salat, iaitu sebuah hadis riwayat Abu Dawud. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innar rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa 'ushru salatihi tus'uha thumunuha sub'uha sudusuha khumsuha rub'uha thuluthuha nisfuha. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seorang lelaki di kalangan kamu, kita semua lah ni yang beradab, la yansarifu, apabila dia selesai mengerjakan ibadah salat, tidak ditulis baginya melainkan 1/10 daripada pahala ibadah salatnya. Di kalangan kita hak mai sembahyang malam ni tuan-tuan, kita solat Isya, kita solat tarawih 4 rakaat, tak ada nak puas lagi, nak berhenti dengan kuliah dulu. Di kalangan kita yang ramai-ramai ni, ada yang Allah tulis pahala dia dalam ibadat salat yang dia kerjakan Aisyah tadi 1/10 yang dapat. Ada yang dapat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Allah catat pahala dia ni 1/9 tus'uha. Ada yang ditulis pahala untuknya 1/8 sahaja daripada salatnya. Ada yang ditulis 1/7 sahaja dari pahala salatnya. Ada yang 1/6. Ada yang 1/5. Ada yang 1/4. Ada yang 1/3. Dan ada yang akan dapat separuh daripada ibadat salat yang dikerjakan. Agak-agaklah tuan-tuan kita duduk tang mana tuan-tuan. Pernahkah kita memikirkan tentang ibadat salat kita ni secara serius? Kalau orang buat benang lah tuan-tuan, saya pun tak tahulah benang ada ke tak di kawasan ni. Saya sebab duduk kawasan benang, saya sebut benang lah. Orang buat benang tuan-tuan, kalau dia buat selung ni, biasanya di kampung kami tu duk dapat 23 guning. Kalau sampai lajak 25, 26 tu kira banyak. Kita ambillah 20 pertengahan. Biasa orang dapat dalam sekitar 20 guning selung.
Dia buat 10 gelung, dia kena dapat 200 bunyi. Tiba-tiba tahun tu tuan-tuan boleh 20 bunyi ya. 10 gelung. Nak bayar kereta, tak bayar lagi hutang. Nak bayar mesin padi, nak bayar upah orang tabung baja, sembung racun padi benih pun silap-silap tak bayar lagi. Agak-agaklah tuan-tuan, kalau kita lah jadi orang buat mendang tadi, tiba-tiba dapat 20 guni saya, menengung juga saya pasal. Boleh 20 guni ya. Menengung. Salat ni tuan-tuan, nak banding dengan mendang 10 gelung tu, lagi penting lagi daripada mendang tu. Sebab dia jadi tiang. Nak selamat ataupun tidak kita esok di hari akhirat, salat ni kita duk buat ni. Kalau baik ibadat salatnya, insyaAllah yang ke depan tu cerah masa depan dia, insyaAllah di hari akhirat kelak. Tapi kalau salatnya tidak baik tuan-tuan, kalau dapat 1/10 tu pun bayang, kira okey lah aku. Okey lah tuan-tuan kalau dapat 1/10. Buat mendang tak okey. Kita bimbang takut tak dapat apa langsung daripada ibadat salat yang kita kerjakan. Jadi malam ni tuan-tuan, dalam tazkirah yang ringkas ini, saya nak mengajak diri saya dan seluruh para hadirin sekalian untuk kita jangan melihat salat ni sekadar kita buat sahaja. Sah, sah dah sembahyang, sah. Takat tu yang kita tengok salat ni. Sembahyang lah, sembahyang, alhamdulillah. Kita nak tengok lebih lagi. Kita nak salat kita ni setiap kali kita mengerjakan ibadat salat, kita fikir dengan serius, adakah Allah subhanahu wa ta'ala terima ibadat salat kita? Atau hanya kita buat cukup untuk melepaskan kewajipan tetapi pahala tak ada langsung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Dulu saya ingat saya pernah tazkirah di sini. Kita baca cerita Nabi Ibrahim alaihi salam selesai buat Kaabah, bina Kaabah. Dia minta sungguh-sungguh ke Allah, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wahai Tuhan kami, tolonglah terima ibadat yang kami buat ni, iaitu bina Kaabah. Nabi Ibrahim bina Kaabah dengan Nabi Ismail alaihi salam. Innaka antas samiul alim. Haram, takut buat benar besar tapi apa pun tak ada di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tuan-tuan hari ini alhamdulillah lah, kalau bab cara nak rukuk, cara nak sujud, cara kita nak qiyam, yang tu boleh kata kebanyakan daripada kita dah belajar. Tambah tuan-tuan duduk di masjid ni, saya ingat khatam banyak dah buku kitab ni. Takat munyatul musalli itu bukan takat khatam boleh mengajar pula. Kalau orang tak ada untuk guru tak main, tarik lah siapa-siapa tahun ni semua boleh lah. Berapa kali duduk khatam. Tapi yang ingin saya tekankan pada malam ni, sambil-sambil memperingatkan diri saya tuan-tuan, ialah soal hati kita. Ketika kita salat, adakah hadir hati kita bersama-sama dengan ibadat salat? Atau ketika kita salat, hati kita duduk tang lain? Ketika kita salat, kita duduk baca Fatihah, tapi hati kita tak duduk di mana, kita pun tak tahu tuan-tuan. Kalau lagu itulah keadaan kita, kita bimbang, takut-takut ibadat yang kita lakukan, ibadat yang paling besar nilainya dalam Islam ini, tiba-tiba jadi sia-sia, tidak ada nilainya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Telah berjayalah orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang nak berjaya ni, hak syarat pertama Allah Subhanahu wa ta'ala letakkan di sini, ciri-ciri golongan yang berjaya ni, salat dia khusyuk. Khusyuk anggota, yang tu kita boleh buat.
tapi nak sampai kepada hati kita. Maka tuan-tuan, malam ni saya cubalah dalam masa ada 15 minit lagi untuk kita cuba tengok, tak semua pun sebahagian, kita cuba supaya solat kita ni ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Khusyuk ni tuan-tuan, kalau kita bacalah tulisan para ulama, ulama tulis banyak buku khusus dalam kitab Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, panjang. Kalau kita baca ni, kita bahasa kita tak tahu duk tang mana. Saya baca, saya tengok, ya Allah, jauh. Saya nak simpulkan dengan tiga perkara pada malam ni yang kita cuba pakat buat insya-Allah ambil sempena Ramadan ni. Yang pertama sekali tuan-tuan, bila kita nak bagi khusyuk solat kita, yang pertama sekali ialah kita sendiri mesti ada keinginan. Kita sendiri mesti ada niat, hasrat dalam hati kita supaya solat yang kita nak buat ni Allah terima. Kita sendiri tu mesti ada rasa nak Allah Subhanahu wa taala terima ibadat yang kita buat. Kalau kita sendiri pun tak pernah fikir Allah terima ke tak solat yang kita buat, bagi kita yang penting aku buat dah cukup. Maka pada ketika itu kita bimbang solat yang kita kerjakan ni Allah tolak mentah-mentah betul. Kalau kita sendiri tak berasa, tak ada sikit pun teringin solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masa kita nak start sembahyang tuan-tuan, kalau ulama-ulama sufi ini dia bincang masa ambil wuduk ya. Bukan masa ambil wuduk, masa bang dengar tu kita dah pun bersedia dah, ready dah, dan kita sangat mengharapkan supaya ibadat yang kita nak buat ni diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa harap ya Allah terimalah ini, aku nak sembahyang ni ya Allah. Tolong aku ya Allah. Bantu aku ya Allah supaya aku boleh hadirkan hati aku ketika kita solat, ketika aku nak solat sekali lagi. Jadi yang ni tuan-tuan, insya-Allah kalau kita ada rasa solat ni benar penting yang akan menyelamatkan kita di hari akhirat kelak, kita boleh pelan-pelan pujuk diri kita masa tiap-tiap kali kita nak solat, kita nak solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dahlah paling kurang pun tuan-tuan, kita solat dah, nak banding dengan orang tak solat, kita lebih daripada dia tak solat langsung. Tapi kalau kita solat, kita solat sunat ni sampai 20 rakaat dengan tazkirah lagi, dahlah makan banyak tadi, ngeletih semua cukup ni, tahu-tahu kita dengan orang hak tak semayang tu sama lah, dia pun tak boleh apa, kita hak main pun tak boleh apa, baik kita balik tu tuan-tuan, lepas tazkirah kita balik ya. Pasal apa? Tak ada apa. Jadi baiklah lah ni, oleh kerana kita nak main tunggu solat ni, kita harap sekali lagi nak takbiratul ihram, lepas saya tazkirah sekali lagi, biar kita tanam dalam hati kita, ya Allah terimalah solat aku ni ya Allah, tak maulah aku jadi macam depa hak tak sembahyang. Apa guna kita penat-penat main, tak ada apa. Okey tuan-tuan, itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, oleh kerana kita ni bukan orang Arab, banyak-banyak main cakap Melayu, bolehlah panggil ummi, bahasa Arab tu ummi tu, ummi ha. Walidi, walid, dia panggil walid, walid Arab lah tu sepatah dua kita boleh. Tapi hakikatnya kita bukan orang Arab, yang kita susah sikit lah nak berdengung Arab ni. Mereka beranak-beranak main cakap Arab dah. Bacaan dalam solat tu oleh kerana diwajibkan kita solat dalam bahasa Arab, mereka mudah lah, mereka faham lah. Mereka sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin, masuk hati mereka. Kurang-kurang dia tahu makna tu. Kita nak dua habang lagi, alif lam tu alif lam apa, alhamdu tu makna apa, kita kena ambil tahu yang tu tuan-tuan. Sebab kita bukan orang Arab, solat diwajibkan kita tunaikannya dalam bahasa Arab, mau tak mau tuan-tuan kita kena pulun bagi faham makna-makna bacaan dalam solat. Itu syarat yang kedua. Kalau tidak tuan-tuan, tuan-tuan jenuh rejim mata nak pergi khusyuk,
Tak tahu kata apa. Nak main lagu mana tuan-tuan, makna-makna tu kalau kita tak tahu apa kita kata. At-tahiyyatul mubarakah tuan-tuan. Jadi mau tak mau tuan-tuan, setiap patah perkataan dalam solat yang kita duk baca harian tu, kita buat homework sikitlah. Ni dalam masa Ramadan, sebab Ramadan ni peluang. Dalam letih-letih buka, tengok, ambil habis tak ada buku kafah anak kita, dajah tiga, dajah ada makna dia, tengok cuba tengok. Kalau kita tak faham juga, tanyalah ustaz mana-mana, ustaz ni nak terjemah ni, dia terjemah ni saya tak faham lagi, ustaz terang masalah. Ni ramai ni ustaz-ustaz sahabat saya Abu Adam ni. Ustaz tepi ni mana Ustaz Fahmi Adamu Syekh Hashmam kita ada di belakang. Tanya sepatah ustaz tolong apa makna apa ni. Saya duk baca lama dah wajbur ni, ni tak faham-faham makna dia. Terang sikit makna dia. Takkan kita tak boleh usaha sikit untuk benda penting dalam ibadat kita ni solat. Jadi yang kedua tuan-tuan, setelah kita ada niat, ada keinginan dan ada hasrat supaya salat kita diterima, kita belik-beliklah makna-makna bacaan dalam salat tersebut. Biar tanya kita tahu makna dia. Kalau tak boleh mendalam pun secara umum kita tahu makna perkataan yang kita duk baca dalam sembahyang kita tersebut. Itu yang kedua. Yang ketiga, yang ketiga ialah kita kena cuba untuk menghadirkan hati kita. Ini payah sikit lah, tapi kena mula daripada faham dulu lah. Kita kena cuba menghadirkan hati kita ketika mana kita membaca bacaan-bacaan dalam solat tersebut. Dia kena payah sikit lah ni tuan-tuan. Saya dengar ceramah Habib Ali Al-Jufri, seorang ulama muda keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, dia tanya Habib Umar radhiyallahu rahmatullahi alaihi di Yaman tu, tanya macam mana nak bagi kita boleh hadirkan hati kita ketika kita solat, nak bagi khusyuk ibadat solat kita ni. Tapi kami tak mau jawapan panjang-panjang, nak pendek. Lalu Habib Habib Umar jawab pun pendek lah. Dia kata, as-salatu awaluha at-takalluf wa akhiruha at-ta'alluf. Lebih kurang lagu tu lah kata-kata dia. Maknanya apa tuan-tuan? Salat-salat ni kalau nak bagi khusyuk, nak bagi boleh hadir kita, hadir hati kita, tidak dapat tidak kita mesti at-takalluf. Takalluf ni kita kena, orang Kedah kata, orang belah kita lah kata, kena pulun sikit. Kita sendiri kena payah sikit. Taklif, taklif ni sesuatu yang berat, yang membebankan kita. Kita kena usaha lebih. Memang kita akan rasa payah nak menghadirkan hati ini. Bukan senang tuan-tuan. Kita tahu makna bacaan suratul Fatihah satu persatu kita tahu, tapi nak bagi masa kita baca alhamdulillahi rabbil alamin tu, hati kita turut berserta dengan perkataan itu, kita sendiri kena fokus. Kita kena paksa diri kita pada waktu itu. Tu pun kadang-kadang duk power hilang tentu lah. Tentu sampai amin dah. Kalau jadi lagu tu tuan-tuan, maknanya kita sudah mula, kalau tangga lah kita nak naik tingkat, kalau kita dah mula pijak dah anak tangga tu. Sebab syaitan ganggu kita. Cuba orang ni betul hilang juga. Dia memang kacau kita tuan-tuan. Dia akan ganggu hati kita. Maknanya kalau sampai dia ganggu tu, solat kita ni ada erti lah. Kalau tidak dia tak kacau. Sebab tu orang yang kalau kita tanya dia macam mana semayang, dia tak, aku tak ada siapa kacau pun, dia tak semayang. Relax kan semayang. Tu syaitan tak kacau boleh apa. Memang dia tak pernah halat hati, dia tak pernah ingat pun semayang. Syaitan nak kacau buat apa? Dia nak kacau ni orang hak puluh ni, tak kacau pun tak ingat apa dah. Jadi kita biar hak yang hak dia pun kacau. Kita cuba tu hilang, cuba lama-lama insyaAllah. Wa akhiruha, akhirnya tuan-tuan, hati kita akan jinak dengan ibadat solat, dengan bacaan-bacaan dalam ibadat solat. Mudah sikit kita nak menghadirkan hati kita tuan-tuan.
saya nak panjang sangat tak boleh, ada 5 minit lagi. Saya nak syarah surah Fatihah niatnya tuan-tuan ni, tapi kalau syarah surah Fatihah pi setengah jam lagi, kesian kat tuan-tuan lah pula, tak tangguh tahun depan pula orang no tak syarah. Jadi saya ambil hal lain dalam ibadat salat yang boleh kok-koklah sepatah dua membantu kita untuk kita khusyuk dalam ibadat salat kita. Saya nak ambil malam ni tuan-tuan tang sami'allahu liman hamidah. Lepas tu kita sambung Rabbana walakal hamd. Macam mana tentu tu kita nak cuba hadirkan hati kita. Saya pun dengar ceramah ya. Bila saya dengar tu tuan-tuan, saya pun bawa lagu tu. Jadi saya nak share lah dengan tuan-tuan malam ni. Saya dengar Habib Ali Al-Jufri dalam satu rancangan yang diterbitkan oleh TV Syria masa Syekh Sa'id Ramadan Buti dua ada lagi pada masa tu. Rancangan tu nama dia Ayyuhal Murid. Bagus rancangan tu tuan-tuan, ada 30 siri. Jadi apa makna perkataan sami'allahu liman hamidah? Makna sami'allahu liman hamidah ni ialah Allah mendengar. Kan masa kita bangkit pada rukuk tu, makna sami'a mendengar, makna dia sami'allah, Allah mendengar. Liman hamidah, bagi sesiapa yang memujinya, yang mensyukuri nikmat-nikmatnya, yang mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Habib Ali syarah lagu ni tuan-tuan. Dia ambil satu hadis, iaitu hadis seorang sahabat Badui lah. Dia ni bukan selalu semayang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari dia mai semayang dengan Nabi, di tengah para sahabat duk semayang tu, Nabi bangun daripada rukuk, Nabi kata sami'allahu liman hamidah. Dia ni tuan-tuan dengar-dengar Nabi ucapkan perkataan sami'allahu liman hamidah ni, dia karat. Nah, orang belah kita boleh faham pun, dia tersentak dengan perkataan itu. Kita tuan-tuan kadang-kadang kita nak bayang benda-benda macam ni susah juga, tapi macam ni lah. Kita kalau kita sembahyang dengan imam yang baca tak apa sedap lah, kata kita payah lagi nak khusyuk. Kita duk komen tu imam tu yang tak khusyuk, baca tak sedap, orang duk komplain. Tapi kita dengar adik kita baca tadi tuan-tuan, macam mana tuan-tuan merasa? Saya baru dengar malam ni dengan tuan-tuan, hak 13 malam dah duk dengar. Saya dengar-dengar tuan-tuan, Allah, bahasa lain macam. Kalau kita dengar Arab baca Quran tuan-tuan, Arab, bila-bila dia bawa imam Palestin, imam Palestin pun bukan semua sedap. Kena hak sedap pun dia takbiratul ihram, ya Allah, bunyi Allahu Akbar tu kita karan lah. Allah malam ni 20. Tuan-tuan bayang tu baru kita dengar Arab baca. Tuan-tuan bayangkan hak baca ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana perasaan orang sembahyang belakang Nabi? Liman unzila alaihi al-Quran. Hak yang baca tu Nabi, hak Allah wa turun Quran kat dia. Hak dialah yang kata sallu kama raaitumuni usalli. Dia sekali-sekala mai. Sahabat-sahabat duk biasa dah. Ni dia main dengar Nabi baca. Tiba-tiba dia sampai-sampai masa Nabi kata sami'allahu liman hamidah. Tuan-tuan, dia karat macam saya kata tadi. Bacaan dia tahu dah. Yang Nabi ajak lepas dengar sami'allahu liman hamidah, kita kata apa? Rabbana walakal hamd. Dia tak puas dengan perkataan tu. Dia sambung lagi. Apa dia kata tuan-tuan? Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Dia sambung perkataan, dia bukan kata pelan, dia kata dengar. Semua orang dengar ni, Nabi pun dengar. Ringkasnya sudah banyak. Bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nabi beralih belakang tu. Nabi mengadap jamaah, Nabi tanya manil mutakallim, siapa tadi yang bercakap tu? Kalau tuan-tuan agak-agak nak jawab tu, orang Melayu tobat tak jawab eh. Dia beralih tepi. Cik, dia yang kata. Tapi pesen dia lagu mana?
Cuba buat tengok orang lain. Padahal dia Arab bukan perangai lagu tu tuan-tuan. Arab ni dia kata ana ya Rasulullah. Tu Arab mengaku tu. Nabi kata bukan aku nak marah, tapi aku nak habaq. Masa kamu sebut perkataan itu tadi, aku melihat Allah bagi aku nampak lebih 30 malaikat berebut-rebut nak tulis itu perkataan yang kau sebutkan tadi. Siapa dulu yang boleh tulis perkataan itu? Okey tuan-tuan, kita baca hadis dekat tu. Tapi apa yang dari sudut kita nak hadirkan hati ni? Apa benda yang sampai dia pergi jadi karan sampai tengah tu? Apa benda? Mesti ada sesuatu, betul tak tuan-tuan? Takkan tiba-tiba dia pergi kata tu tanpa perasaan dia hadir pada masa tu? Ah, ini hak saya belajar. Baru belajar kan ni? Nak buat kata tuan ni? Lama orang tu semayang, saya pun nak fikir apa ni sebenarnya? Disami Allahu liman hamidah tu. Habib Ali kata perkataan sami Allahu liman hamidah ni maknanya Allah ajak, bukan Nabi reka. Nabi pun diajak oleh Malaikat Jibril. Macam ni cara semayang. Nabi bukan reka cara semayang tu. Allah nak ajak masa bangun daripada rukuk itu supaya kita ni jadi orang yang suka bersyukur, memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu diiklankan, seolah-olah iklan daripada mulut tu imam, Allah mendengar lah ni siapa yang nak bersyukur, yang nak berterima kasih, yang nak memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Dia rasa lagu tu tuan-tuan pada ketika itu. Siapa? Liman hamidahu. Siapa-siapa yang nak berterima kasih kat dia pada ketika itu, nak bersyukur kat dia pada ketika itu, nak memuji kebaikan-kebaikan yang Allah berikan kepada dia. Allah ni. Dia ni tuan-tuan bila dengar tu, walaupun dia dengar dah sebelum ni, tapi hak ni dengar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terus kata, hak Nabi duk ajak juga. Rabbana walakal hamd, wahai Tuhan kami, kepada engkau lah ya Allah segala rasa terima kasih, rasa bersyukur aku nak tumpahkan, puji-pujian yang aku nak tumpahkan. Tapi dia tu bila dia sebut takat tu, dia tak puas. Dia sambung lagi. Nabi bukan pernah ajak pun. Dia sambung lagu mana? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran, dengan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Kathir kan makna banyak tuan-tuan. Hamdan kathiran, puji-pujian kepada Allah Ta'ala atas segala kebaikan yang dia berikan kepada aku sebanyak-banyaknya. Kathiran, hamdan kathiran, tayyiban, ucapan terima kasih dan puji ini yang baik. Tayyib mana dia baik? Yang paling baik, ungkapan yang terbaik aku nak persembahkan kepada engkau ya Allah. Mubarakan fi, yang diberkati. Berkat ni maknanya kita kata sikit, tapi ada ziyadatul khair, ada tambahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab kita hanya boleh kata banyak tu ya. Tapi niat kita nak kata seelok-eloknya, sebaik-baiknya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah malaikat tuan-tuan bila dengar dia ucap tu daripada hati dia, dengan menghadirkan hati pada ketika itu, walaupun bacaan yang dia baca tu Nabi tak pernah ajak pun. Nabi kan pernah ajak tuan-tuan dalam sembahyang, dia yang mula. Tu yang jadi boleh kita nak kata sama Allah ni. Malaikat berebut nak tulis dulu, siapa boleh tulis dulu perkataan tu? Sebab maknanya sangat besar tuan. Syukur itu. Jadi saya takat tu wala beli abang tuan-tuan malam ni. Sebenarnya tiap-tiap patah perkataan dalam solat kita, kalau kita tahulah tuan-tuan, insya-Allah akan membantu kita untuk rasa seronok bila kita nak solat ni. Kita boleh berdiri lama tak lenguh pun. Kita boleh bangun malam. Kita boleh rukuk, kita boleh sujud. Kita boleh i'tidal panjang sikit ni kalut nak sujud tu. Pergi Mekah ni duk kena break. Pasal tu imam sana kan tuan-tuan, dia i'tidal tu panjang. Bila pergi semak, alhamdulillah mbak nak turun. Break sekarang ni nak turun.
Ha, jadi law ni tuan-tuan hafal sikit, lebih-lebih tak pernah belajar tu, supaya bila kita solat ni ada benda baru yang kita amalkan, dia lebih, dia akan mampu menghadirkan hati kita insya-Allah. Jadi takat tu lah kot. Cuma sebelum saya berhenti ni tuan-tuan, izinkan saya iklan kepada tuan-tuan mewakili pihak Yayasan Amal Malaysia Cawangan Negeri Kedah, yang tiap-tiap tahun saya ulang iklan ni kepada tuan-tuan. Pihak kami tahun ni akan ke Sudan, putuslah bawah ni, Sudan juga. Walaupun ada kecoh sikit di sana lah ni, kita tetap akan ke Sudan juga. Diberi jaminan insyaAllah selamat pergi sana oleh pihak berkuasa di Sudan. Kita akan ke sana juga tahun ni, ke Darfur insyaAllah, untuk melaksanakan ibadat korban. Jadi kita buka lah mulai Ramadan ini, siapa-siapa yang nak berkorban itu bulan raya haji tu, boleh melalui pihak Yayasan Amal dengan harga cuma RM350 sahaja satu bahagian. Dan kalau kambing RM480, ataqah pun kita terima juga kalau siapa-siapa nak buat di sana. RM350 bagi yang mahu kali berat di sini ke, atau duit banyak buat ada di sini, nak buat lagi sila. Kita buka peluang sampai raya haji nanti tuan-tuan. Tolong abang lah, anak-anak cucu balik raya ni, abang kata, jangan tinggal buat korban ni, sunnah Nabi. Tak mampu hak mahal, hak murah dah dengan kami tuan-tuan. Kalau nak pi pun boleh. Ha, okay. Yang keduanya, waqaf Al-Quran. Waqaf Al-Quran tahun lepas kita bawa 18,000 naskah di sana. Pi ke kem-kem pelarian ni, memang tak cukup lah. Banyak yang tempat yang memerlukan. Jadi kalau tuan-tuan nak berwaqaf Al-Quran melalui pihak kami, yang kami sampaikan sendiri di luar negara khususnya, boleh melalui Tuan Haji Hashim insyaAllah. Saya tinggal apa nama tu, resit waqaf Al-Quran tersebut dengan harga satu naskah cuma RM25 sahaja sampai raya haji ini juga insyaAllah. Tuan-tuan ambil peluang Ramadan ni lah, pahala banyak sikit. Tuan-tuan boleh melalui Tuan Haji Hashim kita, satu naskah RM25 baru 100. Jadi itu sahaja daripada saya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah yang kita lakukan sepanjang Ramadan. Berlalu Ramadan, Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa saya, dosa tuan-tuan. Moga-moga kita masuk di kalangan orang yang tidak celaka bila berlalunya Ramadan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.